Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa walabih sekalian. Apa yang berlaku dekat Venezuela dan presidennya sebenarnya boleh berlaku dekat negara kita atau mana-mana saja negara kalau kita tidak berhati-hati. Amerika Syarikat kata apa? Mereka serang Venezuela kerana konon-kononnya presidennya terlibat dengan dadah. Tetapi sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita baca betul-betul tentang geopolitik dunia, sebenarnya dadah itu cuma satu alasan yang belum tentu benar. Sedangkan alasan utamanya ialah kerana hasil bumi Venezuela itu sendiri. Sebab itu kita katakan, kalau kita tak berhati-hati, kita juga boleh jadi sama nasib dengan Venezuela. Kita intro dulu! La, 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 la. Sebelum itu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian pasti ada di antara anda yang macam confused. Eh, sejak bila pula Papa Berry nak sembang pasal geopolitik ni kan? Yelah sebab yelah, selama ini saya pun tak pernah pun cerita sangat pasal geopolitik dekat channel saya ini dan saya harus akui geopolitik bukan kekuatan saya. Saya memang walaupun saya tahu tentang geopolitik, saya boleh bercerita pasal geopolitik tetapi tidaklah saya menguasai geopolitik seperti mana saya boleh bercerita berkenaan dengan undang-undang dan sebagainya. Yang itu pejam mata boleh cerita sebenarnya kan? Pasal geopolitik ni saya tahu ini bukan kekuatan saya. Tetapi saya kena juga cerita dengan anda pasal Venezuela ini kerana ianya ada kaitan rapat dengan kita dan macam saya cakap pada awal video tadi kalau kita tak berhati-hati kita juga boleh menerima nasib yang sama macam Venezuela jom kita sembang pasal Venezuela dan jom kita cerita apa sebenarnya yang telah berlaku kita semua tahu tuan-tuan dan puan-puan sekalian Amerika Syarikat telah melancarkan serangan ke atas Venezuela dan telah bertindak menahan presidennya iaitu Nicolas Maduro serta isteri kepada Maduro iaitu Celia Flores di mana kedua-dua mereka ini telah dibawa ke Amerika Syarikat untuk ditahan. Di mana serangan dan juga tahanan ini dilakukan di bawah satu operasi yang dilegarkan sebagai Operasi Absolute Resolve. Alasan Amerika Syarikat mengapakah mereka menyerang Venezuela dan menahan Maduro ialah mereka mendakwa Maduro dan Venezuela terlibat dalam satu rangkaian narkoterrorism atau bahasa mudahnya katil dadah. Tetapi persoalannya, benarkah setakat terlibat dengan katil dadah Amerika Syarikat sampai sanggup menyerang Venezuela, menahan Maduro dan sebagainya. Siapa yang memberikan hak kepada Amerika Syarikat? Benda ini mengingatkan saya ketika Amerika Syarikat di bawah pentadbiran George H. W. Bush iaitu bapa kepada George W. Bush ketika mereka serang Iraq pada tahun 1990-an, Operasi Desert Storm. Konon-kononnya kerana Iraq telah menyerang Kuwait dan konon-kononnya Iraq ini ada WMD, Weapon of Mass Destruction dan sebagainya. Tetapi sampai ke sudah, tak ada langsung sebarang senjata di dan macam-macam lagi walaupun Amerika Syarikat dah bertapak dekat Iraq tu sekian lama. Jadi, benda serangan kata Venezuela ini atas alasan yang nak memerangi dadah, alahai, telah pelonggar sangat alasan dia. Betul ke Amerika Syarikat sampai sangkup serang sebuah negara asing, negara yang berdaulat, semata-mata kerana kata dadah? Yang ini kita kena baca pasal geopolitik. Dan untuk baca geopolitik ini, kita kena pergi ke tahun 1970-an, tuan-tuan dan -tuan sekalian. Pada tahun 70-an, masa itu suasana ekonomi dunia berubah apabila Arab Saudi telah bersetuju perdagangan minyak dunia, perdagangan petroleum dunia dilakukan dalam bentuk dolar Amerika Syarikat. Sebelum itu, dunia pakai satu sistem yang digelarkan sebagai Bretton Woods di mana Bretton Woods ini secara dasarnya merupakan satu sistem kewangan ataupun monetari yang menyaksikan antara lain mata wang mata wang dunia ini ditambat kepada mata wang Amerika Syarikat. Dan bila berlakunya tambatan, mata wang ini dia tak berubah lah. Dia macam kekal kat situ. Ingat tak macam, apa contohlah contoh macam ketika Dr. Mahathir menambat duit kita ke Amerika Syarikat tinggi ke 8% tu kan? Macam mana keadaan sekalipun, kita punya duit dengan Amerika Syarikat ialah RM3.80 per US dollar. So dulu sejak tahun 1944 sistem ini digunakan pakai sebab nak mengelakkan masalah fluctuation of money yang berlaku sebelum perang sampai ada negara yang jadi miskin sampai inflasi melampau-lampau dan sebagainya dek kerana fluctuation mata wang yang begitu teruk sekali. Jadi Bretton Woods punya sistem ini direka cipta <coughs> untuk pastikan yang perkara tidak berlaku setiap matawang dekat dunia ini ditambat kepada Amerika Syarikat kalau nak berubah pun dalam 1% macam tu je 1% kurang, 1% lebih tetapi secara asasnya matawang itu ditambatkan kepada Amerika Syarikat dan pada ketika itu Amerika Syarikat telah menyandarkan nilai US Dollarnya kepada emas so sandaran itu adalah kan maknanya sandaran itu kukuh kerana disandarkan kepada emas jadi masa itu ekonomi dunia pun agak stabil dan tidaklah berlaku benda pelik-pelik tetapi pada tahun 1970 saya sebutkan tadi, Arab Saudi telah setuju perdagangan petroleum dunia pada ketika itu dah sampailah ke hari ini menggunakan US dollar. Dan kemudian pihak Amerika Syarikat telah bertindak untuk tidak lagi menambatkan US dollar kepada emas. Sebab pada ketika itu tekanan terhadap dolar Amerika Syarikat memang begitu memuncak dan of course defisit Amerika Syarikat yang semakin menyusut pada ketika itu. So, sejak tahun 1971 itu tuan-tuan dan puan, -puan dunia menyaksikan yang kita menggunakan sistem floating current exchange sampailah ke hari ini yang mengakibatkan ekonomi dunia ini terpaksa bergantung sepenuhnya kepada dolar Amerika Syarikat, kepada Amerika Syarikat itu sendiri. Tetapi itulah, walaupun itu berlaku, macam yang saya sebutkan tadi, antara benda yang utama yang menyokong keurkuhan ataupun kekuatan nilai dolar Amerika Syarikat itu ialah petroleum, minyak. Dan kita semua tahu Amerika Syarikat memang perlukan uh, simpanan petroleum yang besar untuk pastikan nilai dolar mereka sentiasa kukuh dan sebagainya. Tetapi kita dah melihat sejak mutakhir ini, negara-negara termasuklah negara pengeluar minyak telah bertindak perlahan-lahan tidak lagi mahu berdagang petroleum menggunakan dolar Amerika Syarikat. Dengan kewujudan BRICS dan sebagainya yang menyaksikan negara-negara ini dah mula untuk berdagang menggunakan mata wang lain seperti yuan dan macam-macam lagi. Dan negara-negara ini juga telah mula bertukar daripada sistem SWIFT yang digunakan di seluruh dunia berkenaan dengan pertukaran bank kepada sistem CHIPS, CIPS. Di mana sistem ini, semua perubahan ini mengakibatkan tekanan terhadap US Dollar yang mengakibatkan US Dollar makin lama makin melemah. Dan of course, bila US Dollar melemah, Amerika Syarikat pun alami tempias lah dengan masalah kadar pengangguran yang tinggi, dengan ekonomi yang tidak menentu, dengan tekanan terhadap perdagangan, macam-macam lagi. Dekat ini itulah Amerika Syarikat di bawah Donald Trump pada ketiga ini, duk merantau ke satu dunia buat perjanjian itu, buat perjanjian ini, cuba untuk pastikan kekuatan Amerika Syarikat punya ekonomi itu semakin menegak dan juga kembali kuat. Itulah dia kata, make America great again. Maga ada kan? Termasuklah kita negara kita yang mangsa terpaksa mendatangani perjanjian Anwar Trump yang menyaksikan kita kena bagi komitmen untuk beli barang-barang kat dia. Ini semua untuk pengukuhan dolar. Bukan untuk duit kita pun, bukan untuk ekonomi kita pun. Tetapi untuk mengukuhkan ekonomi Amerika Syarikat, mengukuhkan dolar. Dan berbalik pada Venezuela. Kenapa pula Amerika Syarikat tiba-tiba nak serang Venezuela sebagainya? Betul ke sebab dadah? Macam saya sebutkan tadi, Amerika Syarikat punya deposit minyak makin lama makin menyusut. Dan bila deposit minyak makin melesuk ini, Amerika Syarikat sudah kekurangan bahan mentah petroleum untuk diproses bagi menghasilkan jualan. Dan jualan kalau tidak berlaku jualan petroleum dalam bentuk dolar, then masalah ekonomi dia, masalah dolar. Dan untuk menjawab soalan ini, negara mana di dunia pada ketika ini yang mempunyai deposit minyak petroleum, minyak mentah ini kan yang tertinggi di dunia? Arab Saudi, UAE, Yaman, Brunei, jawapannya tak. Jawapannya ialah Venezuela. Venezuela lah negara yang mempunyai deposit minyak bintang yang begitu besar yang paling banyak dekat negara dekat dunia ini secara asasnya tuan-tuan Losklan. Dan bila Amerika Syarikat menyerang Venezuela menggulingkan presiden mereka sebenarnya itu bukan untuk katil dadah. Sebaliknya Amerika Syarikat menggulingkan presiden Maduro yang kita semua tahu sama macam Hugo Chavez satu kali dahulu sangat-sangat anti Amerika Syarikat untuk digantikan dengan dia punya papet macam yang berlaku dekat Iraq dan sebagainya. Turunkan Presiden Saddam Hussein, naikkan papet dia. Macam itulah sebiji sebijan tentang Stan Modus Operandi dari dulu sampailah ke sekarang. Dan sekarang ini, dia dok kata, oh sebenarnya Amerika Syarikat dah bantu apa tu pembangkang Venezuela untuk berjaya untuk mendapatkan kuasa sebab Venezuela tertekan macam Libya dulu sebagainya. Tak ada jaminan pun yang pembangkang Venezuela termasuk si Maria tu kan, apa nama penuh ni saya tengok, untuk mendapatkan kuasa dekat Venezuela. Sebaliknya, Amerika Syarikat jatuhkan Maduro dan akan naikkan dia punya papet sebagai pemimpin negara. Dan papet itulah yang akan berusaha untuk memastikan Amerika Syarikat dapat sistem minyak dan juga deposit minyak dekat Venezuela. Even dah keluar pemberita tadi, tuan-tuan sekalian, syarikat-syarikat minyak Amerika Syarikat akan masuk ke Venezuela untuk buka hak mereka dekat sana. Selepas berakhir serangan, Maduro ditangkap dan dan tu syarikat minyak Amerika Syarikat tiba-tiba nak masuk ke Venezuela untuk membentuk uh, apa tu konsortium-konsortium untuk buka hub dekat sana. Kebetulan? Bukan kebetulan tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dan kena ingat juga, Venezuela juga antara negara yang sekarang ini memang hendak berdagang minyak menggunakan mata lain selain daripada US Dollar. Dan mereka juga antara negara yang mahu beralih daripada sistem SWIFT kepada sistem CIPS, CHIPS itu tadi. Jadi serangan ini bukan pasal kata dadah. Serangan ini sebenarnya berkenaan dengan Amerika Syarikat hendak menguasai deposit minyak dekat Venezuela dan lagi satu, Venezuela juga merupakan antara negara yang mempunyai simpanan REE antara yang terbesar di dunia. Ah, ha, sounds familiar? REE? Kan kita semua tahu Amerika Syarikat memang betul-betul tengah nak dapatkan REE pada ketika ini. Perjanjian Anwar Trump pun menyaksikan yang kita punya REE mereka nak pegang. Sebab apa? Sebab mereka perlukan REE tu dengan banyak bagi bersaingan China. Jadi bila Venezuela ini ada simpanan REE yang sangat banyak dan bila mereka berjaya menguasai Venezuela, ambil kau. Minyak mereka dapat, REE mereka dapat. Ini semua bukan pasal dadah. Ini semua bukan untuk memarangi keganasan atau pengkatel. Ini semua sebab Amerika Syarikat mahukan minyak dan juga REE untuk kembali memantapkan dolar Amerika Syarikat seterusnya memantapkan kembali ekonomi mereka. Make America Great Again. So, apa kaitan dengan Malaysia pula tuan-tuan sekalian? Sebelum kita cerita kaitan dengan Malaysia, kita nak tengok dulu apakah reaksi daripada Wisma Putra berhubung dengan serangan Amerika Syarikat ini. Dan kalau kita bacalah kenyataan mereka seperti mana yang dilaporkan oleh bernama, secara ketua terang, rasa macam nak ketuk je berkala tokmat masalahnya kan. Sebab reaksi oleh Wisma Putra, kenyataan oleh Wisma Putra itu memang sangat-sangat lembut ibarat macam pijak semut pun tak mati dan macam kenyataan yang begitu bleh. Apa ni? Tak ada ketegasan langsung. Sebab Amerika Syarikat telah bertindak menyerang sebuah negara yang berdaulat, menahan presidennya tanpa sebarang probable cause yang betul dan tidak ada bidang kuasa pun. Bukannya kuasa Amerika Syarikat dah menahan presiden negara asing. Bisa pun tak kata apa? Uh, kita menentang sebarang bentuk campur tangan asing dalam urusan satu negara dan macam-macam lagi. Ini merupakan setidakkan yang telah melanggar konvensyen. Kita menyeru agar apa tu pihak-pihak yang terlibat uh, apa tu menyelesaikan konflik ini dengan sebaiknya. Tak ada sebut langsung mengutuk tindakan Amerika Syarikat. Tak sebut perkataan mengutuk tindakan Amerika Syarikat. Tak ada. Kenyataan tu ada eh dekat dekat uh, dia media. Dia pokal bernama lagi tak ada langsung perkataan Dewi Sembilan Putra mengutuk tindakan Amerika Syarikat mencabuli kedaulatan negara Venezuela dan menahan presidennya tanpa sebab yang sah dan juga melanggar segala konvensyen amatan masa. Tak sebut pun perkataan tu tuan-tuan sekalian. Lembik gila. So itu ke anak kata yang oh kita negara berdaulat Amerika Syarikat tidak um, apa tu menguasai kita. Nak keluarkan kenyataan kutuk mereka pun kau tak sanggup masalahnya kan. Tapi itulah berbalik kepada kaitan isu Venezuela dengan kita. Kenapa kita kena berhati-hati? Saya sebut sekali lagi, perjanjian Donald Trump itu menyebabkan kita ini dipegang telur oleh Amerika Syarikat. Dipegang habis-habisan. Apa US nak dari kita? Kita punya REE, sumber kita. Apa tu Amerika Syarikat mahukan kita beli barang mereka dan semua benda kita kena berdagang dengan mereka. Kalau kita tak ikut cakap mereka, kita mungkin akan dikenakan tarif dan sebagainya. Tetapi ingat tak, dalam perjanjian Donald Trump itu juga, dinyatakan dengan jelas kalau kita nak berdagang dengan pihak ketiga negara-negara lain apa tu yang contoh China ke apa-apa ke kita kena mendapatkan persetujuan mereka syarikat dahulu kena konsult dengan mereka dahulu kalau mereka tak benarkan ah ha, mungkin kita akan dikenakan tindakan dan sebagainya dan cuba anda bayangkan katalah tiba-tiba kita ambil pendekatan ok tak apalah kita berdagang dengan China menggunakan yuan dan macam-macam lagi anda ingat Amerika Syarikat ada berdiri ke? Anda ingat Amerika Syarikat tu nak tengok kita ni, oh tak apalah biarlah Malaysia berdagang macam tu je. Venezuela tu kuat tau, mendapat sokongan kuat China. Sistem pertahanan negara mereka itu, China yang supply. Kita siapa? Kita tak ada siapa backup. So kalau negara macam Venezuela yang China backup itu pun, US boleh langgar macam itu saja. apatah lagi negara kita kalau kita bertindak di luar perjanjian Anwar Trump itu kalau kita tidak melanggar terma-terma dalam perjanjian onatam itu konon-kononnya korang kerana oh perjanjian itu tak mengingat kita kita negara berdaulat dan sebagainya kita kan ada perjanjian militeri juga dengan US kalau kita tak ikut perjanjian tu MOU tu oh tak apa itu MOU je kita tak ikut pun tak apa anda rasa US nak biar ke kita macam tu nak biar ke negara kita interlepas macam tu je ataupun mungkin kita akan kena nasib yang lebih teruk berbanding dengan Venezuela nampak tak di situ tuan-tuan Rosclan -tuan, -tuan North Korean, betapa besarnya risiko kita ketika ini yang sekarang ini Venezuela yang ada backup dari China pun mereka boleh langgar. Kita ni apatah lagi. Kita ni apalah sangat sebenarnya kan. Jadi itulah. Sekarang ini kita dapat lihat apakah kesannya. Betapa agresifnya Amerika Syarikat menjadi something. Menjadi gangster semata-mata untuk mendapatkan keuntungan bagi dirinya. Kita ini kecil je. Kena pijak hilang terus macam tu je tuan-tuan sekalian. Dan itulah kita boleh sign pula perjanjian dengan Amerika Syarikat menambahkan lagi kekuasaan mereka ke atas kita. Apa lagi boleh halang Amerika Syarikat daripada buka hub tentera dekat sini? Apakah yang boleh halang Amerika Syarikat daripada menjadikan negeri kita sebagai operasi serantau untuk pantau China sebagainya dan apa pula China akan pandang kita selepas itu? Akbar. Makin lama makin kecut hati saya dibuatnya tuan-tuan sekalian mengenangkan semua ini berlaku. Tapi itulah macam saya sebutkan tadi. Kalau Venezuela pun Amerika Syarikat sedang berlanggar, apatah lagi kita yang ada perjanjian Anwar Trump ini. Masa itu, nak tengok juga skill telefon Anwar Ibrahim itu berkesan atau tidak untuk menyelamatkan negara kita. Allah Kamu kan tahu dia tu penipu. Muka dia pun muka penipu. Yang kamu berdua bijak pandai yang boleh kena tipu dengan dia tu pasal apa? Kamu berdua yang bodoh! Hamba bodoh, tuan.